Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar berkenan menerima persembahan laporan terkini pasukan petugas khas Semakan Undang-Undang Kes Kedaulatan Batu Puteh, Batuan Tengah dan Tubir Selatan. Laporan dipersembahkan Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Osman Said dan Menteri Luar Datuk Seri Zamri Abdul Kadir di Istana Bukit Sirin, Johor Baru. Pertemuan yang berlangsung hampir 2 jam turut dihadiri Menteri Besar Datuk On Hafiz Ghazi. Pada mesyuarat Kabinet Disember lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengarahkan Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun meneliti semula isu berbangkit terhadap Batu Puteh supaya rundingan lebih bermakna dan segera dapat dijalankan dengan Singapura. Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ memutuskan Batu Puteh milik Singapura pada tahun 2008.